Sikile. Orang lelaki memang terkenal dengan sikap suka menyiakat. Kadangkala perangai mereka yang suka menyiakat tu boleh meriuhkan suasana. Bukan itu sahaja, orang lelaki ini juga mudah terhibur. Tak kira apa, pasti boleh dijadikan permainan. Kalau power korang tak angkat call atau balas mesej tu, mungkin macam dalam video inilah aktiviti dia bermain dan menyiakat kambing. Melihat kurangan komen, ramai terhibur dengan gelagat brother tu. Making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. You wanna slip and slide, we can link up. Working all the time, make you duller. Be a student. Gila, weh. Hei. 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 Hei.